Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Genap setahun selepas kejadian simbahan asid yang terjadi ke atas penyerang kebangsaan Fazal Halim, polis akhirnya mengklasifikasikan siasatan kes itu sebagai NFA, No Further Action. Dan saya cakap terus terang, tindakan ini walaupun sebenarnya bukan satu perkara yang luar biasa dalam bidang undang-undang dan juga penyiasatan, tetapi mencalarkan lagi reputasi polis di Malaysia. Sebelum anda nak marah saya, dengarkan dahulu apa yang ingin saya katakan. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada 5 Mei 2024, negara telah dikejutkan dengan berita penyerang kebangsaan yang juga ayam tambatan Selangor iaitu Faizal Halim telah diserang dengan simbahan asid oleh beberapa penyerang yang tidak dikenali ketika sedang menuju ke kereta beliau dalam salah sebuah pusat beli belah di negara kita ini. Di mana kejadian tersebut telah menyebabkan Fazal Halim mengalami kerosakan saraf yang sangat teruk dan hampir sahaja bersara dari dunia bola sepak. Bukan sahaja kerana kesakitan dan juga masalah orang kata apa kecederaan yang beliau alami tetapi masalah mental akibat daripada serangan tersebut. Bukan mudah sebenarnya untuk seseorang itu bangkit daripada trauma yang begitu teruk. Apatah lagi perkara itu bukan sekadar menyebabkan blok ini cedera tetapi berpotensi menyebabkan blok ini kehilangan anggota badan tuan-tuan dan perempuan. Ini serangan asid tau, bukan sekadar curah cuka ke apa-apa ke. Dan perkara ini memang benar-benar menggemparkan negara sehingga seluruh negara terutamanya pemilik boleh tempatan telah menuntut agar siasatan yang padu dan terpenci dilakukan untuk mengenal pasti siapakah yang bersalah, siapakah yang bertanggungjawab. Dan of course lah ada begitu banyak sekali teori-teori yang tidak mahu saya diskuskan kat sini. Tetapi lah itu sekadar teori tuan-tuan dan -tuan, tuan sekalian dan benda-benda teori ini tanpa sebarang bukti yang substantial kita tidak boleh jadikan sebagai hujah. Namun begitu tuan-tuan dan puan-puan sekalian selepas setahun kes itu berlaku. Selepas setahun polis mengadakan siasatan. Selepas setahun polis meneliti segala bukti termasuklah rakaman CCTV, kenderaan dan sebagainya. Akhirnya pada semalam polis telah mengklasifikasikan siasatan ke atas kes Faizal Halim itu sebagai NFA. No further action. Bermaksud untuk sementara waktu ini tidak ada sebarang tindakan lanjut diambil oleh pihak polis berhubung dengan kes tersebut. Siasatan polis berhenti setakat ini. Tetapi dimaklumkan juga oleh Ketua pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman iaitu Datuk Seri Muhammad Suali Zain, NFA itu tidak bermaksud polis tidak mahu untuk meneruskan siasatan. Sebalik sekarang ini, NFA itu berlaku kerana sekarang ini polis ketiadaan bukti tambahan, polis tidak ada sebarang lead yang baru dan siasatan menemui jalan buntu dan masih lagi belum ada tanda-tanda yang memang siasatan ini boleh dilengkapkan. Jadi untuk sementara waktu ini, polis dikatakan mengklasifikasikan kes ini sebagai NFA sehinggalah kalau ada bukti baru yang muncul dan sehinggalah kalau ada keperluan untuk meneruskan kembali kes ini. Anda anggaplah NFA ini seolah-olahnya macam DNAA. Dismissal not amounting to acquittal. Di mana seseorang itu dibebaskan tetapi tidak dilepaskan. Bermaksud sekiranya kalau pihak pendawaan menjumpai bukti baru dan sebagainya dan mahu meneruskan kembali perbicaraan, maka perbicaraan tersebut akan dilaksanakan pada titik perbicaraan itu berhenti sebelum D.N.A.A dikeluarkan. Jadi sekarang ini NFA itu berapa gitulah tuan-tuan dan sekalian. Cumanya itulah dia. Sekarang ini, saya tidak mahu untuk mempertikaikan kredibiliti serta keboleh upaya pihak polis. Saya tidak mahu untuk mengeluarkan apa-apa kenyataan yang boleh dianggap sebagai kenyataan yang jelit melampau dan sebagainya terhadap polis dan Malaysia. Tetapi berdasarkan kepada reputasi polis kita sekian lama, tuan-tuan dan puan-puan, bagi saya adalah satu perkara yang sangat-sangat pelik sekiranya kalau polis tidak menjumpai sebarang bukti lanjut polis gagal untuk mengaitkan kes ini dengan sesiapa lalu terpaksa meng-NFA-kan kes ini. Sebab kita semua tahu yang polis kita ini sebenarnya sangat-sangat cekap. Kes-kes yang betul-betul cool pun contohnya mereka boleh selesaikan. Benda ini bukan saya sahaja cakap untuk pilih pihak polis, tidak. Anda tanyalah mana-mana orang. Memang polis diraja Malaysia ini mempunyai reputasi mereka mampu untuk menyelesaikan apa jua kes. Tidak ada kes yang boleh di orang kata apa halang begitu saja atau dihilangkan begitu saja. Sebagai contoh, kes pembunuhan Altan Tuya yang memang sepatutnya tidak meninggalkan apa, apa kesan tetapi polis tetap berjaya menyiasat pembunuhan Altan Tuya tersebut. Contoh. Dan banyak lagi kes tuan-tuan dan sekalian yang saya rasa kalau saya sebutkan di sini memang video ini akan menjadi terlalu panjang. Pendek katanya, polis kita ini sebenarnya sangat-sangat cekap dan bila kejadian yang melibat Fazal Halim itu berlaku dekat sebuah tempat yang publik Bukannya dekat tengah hutan ke, bukannya dekat tepi jalan ke apa-apa ke yang tak ada kereta. Tetapi berlaku di tempat yang publik, di tempat awam, dekat ruang parkir kereta, yang ada CCTV, yang ada rekod dan sebagainya. Saya tak rasa yang siasatan itu merupakan satu benda yang sukar bagi pihak polis. Bagi saya, siasatan tersebut boleh jadi walk in the park sebenarnya. Sebab so, macam saya katakan tadi, benda ini berlaku dekat tempat awam. Dan tempat awam itu pula bukan tempat awam yang tidak ada fasiliti. Tetapi ada pelbagai fasiliti untuk membantu siasatan sekiranya kalau ada sebarang perbuatan jenayah yang berlaku dekat kawasan tersebut. Tetapi itulah agak pelik bila Datuk Sri Muhammad Suhaili mengatakan bahawa polis tidak ada bukti lanjut, polis tidak mampu untuk menyiasat CCTV sebab siasatan CCTV pun macam tidak konklusif dan sebagainya and then tidak dapat mengenai pasti kereta itu sebab pelik itu palsu dan sebagainya dan banyak lagi lah sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang saya rasa macam tak add up kat sini. Dan benih juga telah disuarakan oleh Dewan Pemuda PAS Malaysia yang melahirkan kekecewaan sebenarnya bila polis bertindak meng-NFA-kan kes ini di mana mereka menggesa agar polis jangan hentikan siasatan kena teruskan siasatan juga. Sebab kes ini memang basicallynya sangat-sangat obvious. Banyak sekali bukti yang boleh digunakan jadi macam tak begitu logik sekiranya kalau kes ini dikatakan tak ada bukti, tak dapat nak konkludkan dan sebagainya sampai terpaksa NFA. Tetapi itulah, sekarang ini bila kes ini di NFA kan, ianya telah memberikan satu presiden yang tidak begitu cantik sebenarnya tahu. Sebab ialah, seolah-olahnya selepas ini, nyawa kita semua berada dalam keadaan yang bahaya sebenarnya. Bayangkan kalau pemain bola sepak yang terkemuka macam Faisal Halim pun, kes beliau boleh jadi NFA sebab polis gagal untuk tuli bukti, apa tak lagi kes yang melibatkan orang awam macam kita? tuan-tuan dan puan-puan. Bila-bila masa sahaja kita ini boleh menjadi mangsa khianat orang lain. Sama ada secara terus ataupun tidak. Bila-bila masa sahaja yang kita ini boleh mengalami masalah yang sangat-sangat teruk akibat daripada perbuatan curang orang lain. Jadi, kalaulah kes yang sebesar dan so obvious Fazal Halim pun tidak dapat dikonkludkan siasatannya, apalah sangat yang akan terjadi pada kita, tuan-tuan sekalian, -tuan, sekiranya kalau benda-benda yang tak elok itu terjadi pada diri kita. Lagilah saya rasa macam agak sukar untuk diselesaikan dan benda ini tak mendatangkan keseronokan kepada masyarakat awam. Sekarang ini kita lihatlah, anda boleh tanya dekat sesiapa saja, terutamanya dekat kawasan-kawasan yang sekarang ini tengah hot dengan kejadian jenayah, terutamanya bila buatkan geng, macam dekat Taman Seri Muda, macam dekat Kelang dan sebagainya kan. Masing-masing akan beritahu anda yang mereka merasakan Malaysia ini makin lama makin tidak aman. Malaysia ini makin lama makin berbahaya dan mereka tidak lagi rasa tenteram tak kiralah nak keluar bagaimana pun bahkan untuk keluar depan rumah sendiri pun mereka sudah jadi macam agak takut-takut dan terlajak waspada tuan-tuan dan puan-puan dan bila kes Fazalim ini jadi NFA benda ini akan memburukkan lagi keadaan saya tidak mahu terlibat dengan sebarang teori dan sebagainya sebagai contoh dekat edisi siasat mereka mengatakan bahawa sebenarnya sekarang ini tengah tunggu ada seseorang yang boleh dikambing hitamkan tetapi itulah dakwaan edisi siasat saya tidak mahu untuk mengangkat dakwaan tersebut apatah lagi untuk bersetuju dengannya. Sebab macam saya katakan tadi, saya masih menaruh kepercayaan kepada pihak polis untuk menyelesaikan hal ini dengan baik. Tetapi itulah bila kes ini jadi NFA, macam saya katakan pada awal video tadi, benda ini sedikit sebanyak mencalarkan reputasi polis di Raja Malaysia dan memperkuat lagi teori-teori yang kurang enak di luar sana yang beranggapan bahawa benda ini ada kaitan dengan pihak-pihak tertentu yang berkuasa dan sebagainya sehingga menyebabkan kes ini tidak dapat tidak tidak mampu untuk diteruskan atas sebab-sebab yang obvious. Saya tak nak kata benda itu betul tetapi ialah makin lama benda ini makin kuat berkumandang dan sampai suatu tahap saya yakin polis atau sesiapa saja tidak akan mampu untuk menutup mulut netizen tidak kira lah sama ada mereka itu betul ataupun tidak. Tetapi sekali lagi, saya bersetuju dengan pandangan dari Dewan Pemuda Pas Malaysia Jangan NFA-kan kes ini. Teruskan siasatan. Bukti itu ada. Tempat berlakunya kejadian itu pun tempat terbuka. Sepatutnya, this is walk in the park bagi pihak polis macam saya katakan tadi. Tetapi itulah. Sekarang ini, kita kena tunggulah kot-kot kalau polis ada sebarang formula baru untuk memastikan yang mereka mampu untuk menamatkan siasatan kes ini once and for all. Dan saya mencadangkan, anda kata kalau polis tak mampu untuk mencari formula yang ampuh untuk memastikan mereka dapat menyelesaikan kes ini dengan baik, maka ada baiknya anda bertanyakan formula itu daripada Rafiz Ramli. After all, dekat sekarang ini dah jadi yang berhenti menteri kan? So, mestilah dia nak jawab baru. Betul tak? Tanya, kamu raja formula. Mana formula kamu? Memang bahlul. Formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh. Kecil-kecil tak ada mampus. Semua besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan. Yang jadi sekarang ni formula lah tu.